guys. Sorry. Kita start balik, okay? Hello guys, apa khabar? Mimi sini. Selamat datang ke channel aku. So, pertama sekali aku just nak cakap, patutnya aku buat video untuk channel ni. Patutnya aku upload almost like macam every single month at least lah. Tapi I guess life happens, so it's been like 9 bulan jugalah aku tak update. Kalau aku punya video kali ni agak awkward sikit, minta maaf. Sebab aku pun memang dah lama tak buat video sit down on creator macam ni. Jadi aku macam mungkin agak kekok sikit lah. Tapi you know what, I'm back with new story. First thing aku nak cakap, thank you untuk subscribers baru. Aku rasa ada antara korang yang mungkin orang international kot. I think most of you are international viewers, right? Or maybe you're not, tapi tak kisahlah, you know. Either way, thank you so much for subscribing. I hope you guys would stick around, because even though frequency of me uploading here is not as much as I would love to, but stick around because I do have a new stories to tell. So cerita hari ni adalah pasal satu kumpulan ni daripada Thailand. Yes, daripada Thailand. Kumpulan ni dinamakan kumpulan D2B. Kumpulan ni macam famous lah. Kalau kau orang Thailand, kau mungkin tahu. Tapi kalau kau bukan orang Thailand, I'm just gonna say it. Kumpulan D2B ni sebenarnya adalah satu kumpulan penyanyi lelaki sangat famous sekitar tahun 2000 sampai sekarang mungkin, you know, even though selepas apa yang jadi, mereka masih popular. Cumanya dulu diorang 3 orang, cuma sekarang ni dah tinggal 2. So sekarang ni aku nak cerita macam mana kumpulan yang dulunya ada 3 ni boleh jadi 2, dan apa cerita di sebalik kumpulan D2B ni yang menarik perhatian aku. Hari ni aku nak cerita pasal salah satu ahlinya, iaitu ahli yang bernama P-Big. So ceritanya bermula bila salah satu ahli kumpulan D2B, iaitu P-Big, terlibat dalam kemalangan jalan raya. Daripada apa aku baca lah, dia dalam perjalanan lah balik daripada recording studio. Mungkin dia dah record lagu ataupun apa-apa kan. Jadi malam tu pagi tu dia balik. Dia balik sekitar 1 ke 2 pagi lah, dengan kawan-kawan dia naik kereta. Dalam perjalanan balik tu daripada studio ke rumah dia terlibat dalam kemalangan. Dan kereta yang dipandu tu termasuk dalam sebuah terusan yang tercemar tau dekat Bangkok. So terbenam lah dengan dia semua sekali. Tapi mujurlah dia tak meninggal ke apa time tu. Cuma dia tercedera sedikit lah. Okay, and orang pun nampak kereta ni dah termasuk dalam tu. Orang panggil ambulans apa semua. Okay, fine. Selamatkan dia, selamatkan kawan-kawan dia, bawa pergi hospital, tengok ada masalah ke apa, you know, sakit ke apa benda ke, patah mana-mana ke. And masa tu P-Big tu okey je. Dia okey je, okay. Ceritanya bermula lebih kurang seminggu selepas kemalangan tu berlaku. Okay, cerita dia macam ni. P-Big ni, dia ni seorang lelaki yang dalam sekitar umur macam 20-an kan, awal 20-an. So dia memang sihat lah, sangat sihat. Tak ada sakit apa pun. Tapi lepas je kemalangan tu, seminggu lepas kemalangan tu, dia mula terasa macam kepala dia sakit-sakit tau. Macam berdenyut, macam rasa nak pitam, macam nak muntah, macam tu lah. So untuk tengok apa masalah, dia pun pergilah ke hospital semula. Dan masa dia pergi kat hospital ni, doktor jumpa sesuatu yang dia tak jumpa sebelum ni, iaitu dia jumpa macam ada bakteria tau dalam otak dia. Bakteria yang dinamakan sebagai, aku tak boleh sebut, so aku just letak dekat caption bawah ni. Tapi basically bakteria ni sangat jahat lah. Once dia dah masuk badan kau, kerja dia simple je. Dia destroy kau punya immune system. Dia destroy semua benda yang patutnya protect diri kau daripada sebarang penyakit lah. So once dia dah masuk dalam badan kau, susah gila dia nak keluar. So yang kesiannya si P-Big ni adalah benda tu dia tak sedar dengan awal tau. Dia dah sedar seminggu lepas kepala dia sakit apa semua. Jadi bila dia pergi, benda tu dah melarat tau. And doktor pun macam cubalah cari jalan untuk pulihkan dia, cubalah cari jalan untuk bunuh kuman tu. Tapi malangnya tak boleh, sebab benda tu dah merebak, spread dekat otak dia, dekat paru-paru dia, dekat satu badan dia lah senang cerita.
Jadi untuk mengurangkan kesakitan pibik ni, doktor pun letakkan dia dalam induced coma selama 4 tahun. Selama 4 tahun tu, pibik tu macam tidur je lah sampai dia digelar Sleeping Prince di kalangan peminat dia. So peminat-peminat pibik ni ramai sebab kumpulan D2B ni ada banyak sangat peminat. Personally, aku tak pernah jadi peminat diorang. Aku tahu cerita ni pun lepas aku terjumpa artikel pasal pibik ni. Aku tengok lah 2-3 video dia sebab aku nak tengok lah macam mana kan dia punya kumpulan, dia punya dynamic dia macam mana kan. And aku boleh katakan yang semua ahli-ahli dia memang boleh nyanyi, boleh menari. Lagu dia pun banyak yang catchy. Sebagai contoh, ada satu lagu ni, aku suka lagu ni. Bagi aku lagu ni memang cool. Walaupun dah berpuluh 20 tahun macam tu, dia still rasa cool untuk aku. Jadi aku letak dekat sini. ถอยนะไม่ได้กลัวถึงแบบว่าถอยลงมาตั้งตัวนะใช่เลยไว้ลุยแล้วเธอจะติดใจเราไม่เคยจะอายที่แบบว่าเขินพอเป็นสไตล์นะเดียเหอะไว้พร้อมแล้วเธอจะโดนซ่าความซ่าเรามีพอตัวเพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวก่อนไว้ชัวร์แล้วเราจะเข้าไปซ่าแต่แบบสั้นๆเธอยังไม่ค่อยมั่นใจซ่าแต่แบบพันใหม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นดีซ่าแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสานก็ยิ่งสู้ตาย So ini lagu yang aku suka lah. Jadi peminat D2B ni sangat ramai. So banyaklah peminat yang doakan dia supaya dia sihat, supaya dia cepat sembuh, supaya pibik ni balik semula lah macam biasa kan, macam dulu. Tapi malangnya pibik ni dia tak pernah sembuh semula tau. Dia tak pernah sembuh sepenuhnya. Like lepas 4 tahun tu, pernah lah doktor cuba macam mana dia terbangun semula lah. Doktor cuba bangunkan dia lah, cuba tengok kan macam mana kan dia dah swelling kat otak dia dah makin kurang ke apa ke. And doktor macam rasa ada cara lain lah untuk sembuhkan dia. Jadi ada satu prosedur, satu pembedahan yang doktor nak buat untuk dia ni, untuk pulihkan dia. Jadi doktor pun buat lah benda tu, buat pembedahan kat otak dia. And lepas tu dia macam okey tau untuk macam seminggu. Tak berapa lama lepas pembedahan tu dijalankan, tiba-tiba macam ada blood clot or something dekat dalam otak dia. Jadi doktor terpaksa letak dia dalam koma semula dan lepas tu dia pun meninggal dunia. Now, sebab apa aku buka cerita pasal pibik ni? Sebab satu, aku rasa sangat kesian kat dia. Sebab memang dia at the top of his game tau. D2B at the top. Ramai peminat, konsert semua orang datang kan. Tiba-tiba dia kena accident tu. And apa yang buatkan aku rasa macam kesian gila dekat dia ni adalah dia macam boleh dikatakan macam terseksa jugalah selama 4 tahun tu dalam induced coma. Lepas tu aku pernah tengok satu rancangan macam diorang buat macam liputan istimewa lah untuk lawat pibik ni. And aku tengok keadaan pibik masa tu sangat menyedihkan. Oh my god, betul ke dia ni masih like, dia ni muda lagi god. And then lepas tu dia jadi keadaan dia macam tu sebab accident ni. And aku rasa sangat sedih. Dan aku rasa sebab tu lah aku nak buat video pasal dia ni dah lama, sebab aku nak cerita kat korang. Sorry guys, aku kalau korang dengar tiba-tiba bunyi bising tu sebab aku terpaksa buka aircon. Sebab panas sangat, aku dah tak tahan. Aku decide nak cerita pasal pibik ni because itulah aku rasa kesian kat dia. And aku rasa macam dunia ni tak adil. Like how can somebody yang as talented and as top at his game macam dia boleh jadi benda macam tu. Like macam kesian gila. Dan lepas tu aku cubalah macam reasoning kan, like apa yang jadi betul-betul jadi malam tu Ini didaksi aku sendirilah. Dia tak ada kaitan dengan sesiapa pun. Tak ada kaitan dengan manager dia, tak ada kaitan dengan recording company dia ke apa ke. Ini macam dalam pemikiran aku je lah. Bila aku baca kisah dia ni deduction aku adalah dia, kalau dia tak memandu malam tu, mungkin benda ni tak akan jadi. Sebab aku tak tahulah, dia orang tak cakap pula dia mabuk ke apa. Dia tak cakap tau yang pibik ni mabuk ke apa malam tu. So boleh jadi dia terpaksa pandu malam tu dalam keadaan penat. Mungkin.
sebab he's at the top of his game. Of course, peminat mahukan constant songs, constant album, constant concert semua kan. And ini bukannya aku just nak cakap oh sebab peminat lah dia jadi macam tu. No, it's just like macam ada sebab kenapa benda tu jadi. Kalau kau tengok betul-betul lah, yang buatkan aku rasa kesian dekat PB ni adalah sebab dia anak tunggal. Mak bapak dia cuma ada dia seorang je. Jadi bila korang boleh bayangkan tak, bila dia meninggal tu, mak bapak dia terpaksa kebumikan dia. Jadi aku rasa macam kesian kat situ. So itulah ada cerita aku untuk hari ni pasal PB ni. So sampai situ je lah cerita aku kali ni. And kepada peminat besar kumpulan D2B, especially kalau korang daripada Thailand, kalau korang tahu cerita sebenar lah, ataupun mungkin korang dengar rumours yang aku tak tahu sebab aku tak duduk kat Thailand, aku duduk kat Malaysia, dipersilakanlah untuk share dekat bawah komen supaya viewers yang lain boleh tahu juga apa yang sebenarnya terjadi. And aku rasa sampai situ je lah video kali ni. And aku harap sangat aku tak offend mana-mana peminat ke ataupun siapa je yang pernah bekerja dengan D2B before this, ataupun peminat besar dia ke. Aku harap sangat aku tak offend anybody. Aku just rasa cerita dia sangat sedih, jadi aku sharekan kat sini as a tribute. And yeah, I guess that's it guys. Okay, terima kasih banyak-banyak sebab dah tengok video ni. Kalau korang suka, tinggalkan like, komen. Kalau tak suka pun terpulang lah. So sampai sini je lah dulu video kali ni. And I guess I see you soon on my next one. Bye.